kepada saudara-saudara pengacau majlis, pada semua pimpinan yang saya hormati, semua saudara-saudari, tuan-tuan puan-puan, rakan-rakan, sahabat-sahabat, semua orang Penang, kewe, pingsan terpanyuan, taja wan shang hao, Penang lang tai ke ho bo. Tuan-tuan puan-puan, saudara-saudari, esok kita ada tugas yang penting, yang sangat-sangat penting. Besok kita ada tanggungjawab yang sangat berat. Besok kita akan pergi undi. Kita nak undi besok bukan hanya nak undi untuk pastikan kemenangan calon Pakatan Harapan atau Barisan Nasional. Kita undi besok bukan sahaja untuk mempertahankan kerajaan negeri perpaduan kita. Kita undi besok bukan sahaja untuk mempertahankan kerajaan persekutuan perpaduan kita. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari, esok kita pergi undi. Kita undi untuk mempertahankan masa depan kita. Masa depan negara kita, masa depan negeri kita, masa depan keluarga kita. Boleh ke tidak? Saudara-saudari, esok sangat penting. Hari yang sangat penting. Kita nak mempertahankan, nak pastikan masa depan kita akan sentiasa makmur, sejahtera dan terjaga. Kita nak pastikan bahawa semua usaha kita, semua yang kita capai dalam 15 tahun pentadbiran Pakatan Harapan tidak tersia-sia. We must make sure tomorrow when we vote that we vote to defend our future, to protect our future, to protect our accomplishments, everything that we have achieved in the last 15 years. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari, pada tahun 2008, ini cerita 15 tahun lalu, pada tahun 2008, kita semua telah membuat satu perubahan yang besar. We made a big change in Penang, in Selangor. We made a big change. We finally changed the government and we have seen what a difference it has made to Penang. Kita semua tahu macam mana keadaan negeri Pulau Pinang sebelum tahun 2008. Semua yang anak-anak muda, semua dah keluar Penang, pergi cari kerja dekat tempat lain. Masa tu ekonomi Penang tidak rancak. Masa tu pekerjaan pun tak banyak, pelaburan pun tak banyak, pelancongan pun tak banyak. Tapi saudara-saudari, kerana itu tuan-tuan dan puan-puan telah membuat keputusan yang bijak. Kita semua telah memilih sebuah kerajaan baru dan kemudian kita nampak perubahan yang besar. Because of the change that we made in 2008, we changed the future of Penang. We made Penang better again. We made Penang's economy improve. Investment datang berlambak. Kerana apa? Kerana kerajaan Pakatan Harapan telah berjaya untuk menunjukkan pentadbiran yang cekap, accountable dan telus. Kerajaan yang bersih, yang tidak rasuah, yang tidak korup. Bila kita ada kerajaan macam tu, maka para pelabur, para businessman, peniaga semua mempunyai keyakinan dalam negeri Pulau Pinang. Disebabkan itu kita nampak sejak tahun 2008 pelaburan naik berkali-kali ganda. Kita punya pertumbuhan ekonomi pun naik dengan cepat berbanding dahulu. Sebelum tahun 2008 kita punya kadar pertumbuhan ekonomi antara yang terendah di Malaysia. Betul? Before 2008, our GDP growth per year was among the lowest. But now,
Last year, Penang's GDP growth 13.1%, the highest in Malaysia. Ini semua adalah hasil daripada Kerajaan Pakatan Harapan selama 15 tahun yang berjaya meyakinkan para pelabur. Mereka masuk melabur RM200 bilion dalam ekonomi negeri Pulau Pinang. Dan semua ini telah menjanakan peluang pekerjaan. Anak-anak muda Penang boleh cari kerja. Bila orang ada kerja, orang ada duit. Bila orang ada duit, orang boleh belanja. Orang boleh belanja, orang pun boleh cari makan. Bisnes pun boleh hidup. Kita nampak, kita tengok di sini persiaran kapal sing merata-rata Penang. Pergi dekat seberang pun sama, pergi dekat BM, Icon City dan sebagainya. Kita nampak kerancakan kegiatan ekonomi di negeri kita. Jadi, saudara dan saudari, kita tak nak hilang semua itu. We don't want to lose all that, correct or not? We want to make sure that Penang continues on this path of prosperity. We want to make sure that Penang will continue to grow, continue to get more investments, continue to become better so that we have a better future for our children and our children's children. Isn't that what we want? Kita mau ke tak mau? Kalau kita mau, saudara dan saudari, tuan-tuan dan puan-puan, besok kita perlu undi calon-calon perpaduan, calon-calon Pakatan Harapan, calon-calon Barisan Nasional, supaya kita boleh wujudkan kerajaan perpaduan. Kerajaan perpaduan yang kuat di negeri Pulau Pinang, supaya kita boleh sokong kerajaan perpaduan di peringkat Putrajaya. Dan saya yakin, kalau kita ada kerajaan yang kuat di negeri dan juga di pusat, kita semua akan dapat manfaat. Tadi kita dah dengar berapa banyak projek kita dapat. Hanya 8 bulan. Hanya 8 bulan jadi kerajaan pusat, Pulau Pinang sudah dapat banyak projek daripada kerajaan pusat. Dulu tak pernah dapat. Sekarang LRT pun dapat. Pacu tambahlah LRT. Ini projek yang telah dijanjikan sudah lama. Sejak zaman Kok Sukun pun orang dok cakap LRT. Dia janji sama kita, tak pernah buat. Dan ini adalah projek besar, sangat mahal. Mungkin dalam 8-10 bilion ringgit. Tapi alhamdulillah, syukur, we are very lucky that last year all of you to make a change in the federal government, and we managed to form a unity government in Putrajaya. Dan kerana sekarang kita ada Dato' Sri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri, dia amat faham apa yang diperlukan di Pulau Pinang. Oleh itu, dia bagi kita LRT, dia bagi kita airport, projek pembesaran lapangan terbang antarabangsa negeri Pulau Pinang. Ini kita tahu sudah lama kita perlu. Ya, dan kini kita dapat. Bukan setakat LRT dengan airport. Projek tempatan banjir dekat kawasan ini pun, yang kawasan dekat dengan sini, RTB Sungai Pinang. Ya, selalu kita berhadapan dengan banjir. RTB Sungai Pinang pun sudah dijanjikan lama. Lebih 20 tahun kita tunggu mana RTB Sungai Pinang. Selalu kerajaan akan janji, akan buat tak buat-buat. Tapi kini saya bagi tahu, di bawah kerajaan perpaduan, tender sudah dijalankan dan pembinaan akan bermula dalam masa terdekat. Kita ingin umumkan ketibaan Ketua Menteri Pulau Pinang, Chow Kon Yeow. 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 Chow Kon Yeow.
Esok kita pergi undi, kita nak menentukan masa depan kita. Jadi pastikan kita semua keluar undi, kita bawa semua family kita, pastikan semua jiran-jiran kita, semua kawan-kawan kita, kita call, tengok dalam WhatsApp, bagi tahu semua kawan-kawan mana yang tak pergi undi lagi, pergi undi. Pastikan pergi undi, pastikan kita boleh pertahankan kerajaan negeri kita, pastikan kita boleh pertahankan masa depan kita, tuan-tuan dan puan-puan, saudara dan saudari.